Киргизский, вот он. Orang election tu dia. Tadi pun dia jawab test kan. Satu orang pun. Ikan pun tak. Betul tak tu jadi. Baik. Lecturer aku. Mata. Bukan apa duduk sana juga. Tidak. Ya. Apa pun. Betul tak? Begini pendek-pendek. Soalan nombor tiga lo kejap, baru lo apa simpan. Kami ingin aku tak boleh pukul jauh-jauh macam pada biru bawa bila naik dah. Ada tujuh.
of services. Special
Cheers. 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 Kill me. Hi. Kill me. Kill. That's wrong. Oh. Can I kill it? Hi. You have no walls. Come on. You have no walls. Come on. Go up. Go. Come on. Go. Come on. Come on. Come on.
Oh, for the